Menjaga kesejahteraan ramai juga merupakan sebahagian daripada ajaran agama ini. Hayati hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai seorang individu yang dikurniakan Allah syurga hanya kerana beliau mengalihkan dahan yang berduri daripada mengganggu perjalanan orang ramai. Amalan hamba tersebut walaupun kecil, akan tetapi ia dianggap besar oleh Allah Subhanahu wa taala kerana ia dilaksanakan penuh ikhlas kerana Allah dan juga untuk kesejahteraan ramai. Meskipun keadaan dalam Ramadan kali ini lebih baik daripada Ramadan yang lalu, kita masih lagi perlu berjaga-jaga kerana wabak masih menular. Peranan kita masih diperlukan demi memelihara kesejahteraan masyarakat. Kita tentunya ingin berbuka puasa di luar bersama keluarga dan sahabat handai, tapi jangan sekali-kali kita leka dan bersikap sambil lewa. Sebagai Muslim, kita masih tetap perlu bersikap tanggungjawab dan bersedia mengorbankan keinginan pribadi demi kemaslahatan umum.